Naib Chancellor, saya mempersilakan Naib Chancellor menganugerahkan kepada graduan-graduan berikut yang namanya disenaraikan dalam buku acara convocation ijazah-ijazah sarjana muda bagi Fakulti Kejuruteraan. Dengan kuasa yang diberi kepada saya, maka saya anugerahkan ijazah-ijazah sarjana muda bagi Fakulti Kejuruteraan. Sarjana Muda Kejuruteraan Alam Sekitar, Kalista Sim He San, Goh Si Cheng, Lo Zi Xian, Lim Shu Yu, Lui Yuan Long, Eng Chi Guan, Wong Gin Fong, Anissa Anis binti Muhammad Saman, Atirah binti Roslan, Edward Aji anak kepada Dennis Gasan, Fatin Nurul Ashikin binti Zainal Azman, Kang Zi Xiang, Lawrence Shi Hi Hao, Nur Amirah Asilah binti Hamiruddin, Tai Ji Chuin, Tan Eik Leong, Tong Koh Wei, Wong Xiao Ding, Teo Kai Kiat. Sarjana Muda Kejuruteraan Awam, Lam Yok Wo, Lau Yun Sheng, Li Yap Chong, Lim Lin Sin, Tong Han Seng, Ahmad Izzuddin bin Fatahur Rahman, Azhana Zahira binti Muhammad Rizwan, Chai Bun Tak, Yi Chun Heng, Chong Hon Yeo, Efarina binti Abdul Karim, Fahrul Fadli bin Jaafar, Hawa binti Sa'ad, Ibrahim bin Abdul Rahman, Intan Syazlin Diana binti Mat Fuhzi, Izzat Haris bin Johari, Jut Ting Mui Heng, Katijah binti Muhammad Daud, Kiu Chon Kiong, Kuih Yun Ling, Lawson Chung Jen Hao, Lim Lip Sing, Lim Sen Hong, Muhammad Anwar bin Azmi, Muhammad Najib bin Muhammad Arif, Muhammad Aiman bin Rosli, Muhammad Hafiz bin Ahmad, Muhammad Ilyas bin Ahmad Jamaluddin, Muhammad Safwan bin Ibrahim, Nur Azlinda binti Matnoh, Nur Atikah binti Syahrum, Nur Dalila binti Mukhtar, Nurul Baiti binti Zainuddin, Ong Si Haus, Rafida binti Arifin, Sa Chen Hui, Tan Li Chi, Tan Wai Xiang, Tang Kai Ting, Umi Nur Hayati binti Abdul Ghani, Wong Chung Ke, Wong Fu Chiong, Yan Yuet Ling, Yu Ya Sen. Sarjana Muda Kejuruteraan Bahan, Ching Xiao Ying, Goh Yin Sing,
Lim Siang Huang, Un Hui Shai, Tan Ai Wen, Chan Ho Yin, Hao Kok Ming, Ho Chiao Mi, Ira Azrin binti Muhammad, Khairul Amilin bin Arsad, Lai Chai Yang, Lai Poh Ming, Lim Me Ting, Lo Chien Chong, Nadiah binti Ghazali, Nordiana binti Nordin, Nurhani Azrin binti Muhammad Zahari, Nur Syarini binti Abdul Sani, Nur Farzana binti Reda Elias Redha Abdul, Siti Nur Hashimah binti Razali, Teh Wei Ting, Yap Chi Tong, Tang Chen Fon. Sarjana Muda Kejuruteraan Bioperubatan, Afiq Faisal bin Abu Kasim, Anthony Ho Yen Chung, Aung Tiha Elias Adam Shah Aladdin, Myanmar, Beh Sun Pin, Chin Pui Yi, Chong Nga Li, Dayana binti Yusof, Fan Wei Kwan, Faruqi bin Haji Razali, Gan Wi Kiat, Hafiz bin Muhammad Omar, Hani Hasfiza binti Manaf, Haslida binti Abu Bakar, Heng Mun Wei, Joshua Hung Jin Jack, Kamalasrini anak perempuan Radha Krishnan, Ke Shin Yin, Kong Wei Ping, Ho Ai Hui, Lim Wan Sin, Muhammad Haikal bin Johari, Muhammad Faiz bin Mispan, Muhammad Syafiq bin Muhammad Yazid, Muhammad Hazman bin Muhammad Zaini, Nur Fazilah binti Razali, Nur Azliana binti Sajahan, Nur Hidayah binti Ma'rub, Nur Hidayah binti Muhammad Jaini, Nur Hilal binti Dahalan, Nora Syatirah binti Ahmad Khatib, Nur Azmira binti Matnoh, Nur Haslansyah bin Saleh, Nur Ain Iftitah binti Muhammad Razali, Nur Aini Sabrin binti Mansur Elias Syukri, Nur Aldayani binti Daud, Nur Izati binti Aminuddin, Nur Jasmina binti Abdul Ghafur, Nur Nasihah binti Muhammad Jumangin, Nur Adilah binti Muhammad Alias, Nurul Amilin binti Zainal Abidin, Nurul Azila binti Ahmad Syukri, Ong Yi Hong, Ui Wi Kang, Robain bin Muhammad Khairuddin, Selina Tan Tiong Hui, Tan Kin Wai, Tan Siang Bin, Tio Lili, Tio Kian Yen, Wi Wei Hong, Yoh Shin Ni, Yong Bun Fei, Chai Xin Hua,